ku hadapi kehidupan ini. Shalom dan selamat sejahtera. Hari ini saya meneruskan siri My Spiritual Journey dengan berlantaskan firman dalam Galatia 5:22-23. Saya membaca, tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Dan saya merenungi ciri buah kesetiaan. Dalam versi lain ialah iman. Bahasa Inggerisnya faithfulness atau faith. Terlintas ya dalam pikiran saya ya gambaran pasangan pengantin perempuan dan mempelai lelaki menukar cincin dan saling berikrar sehingga maut memisahkan. Till death do us part. Masa saya berkahwin ya, saya belum mengenal Yesus, jadi tiadalah peluang ya untuk menjalani upacara perkahwinan Kristian. Tetapi untuk saya, perkahwinan Kristian yang begitu cantik dan bermakna sekali ya, sebagai ilustrasi kesetiaan. Dari gambaran itu saya menerap 3 rima mengenai kesetiaan dalam Alkitab. Nombor 1 ialah kesetiaan Allah terhadap manusia. Saya pasti ya semua manusia mengalami kepahitan ya, dikecewakan atau lebih sakit lagi kalau dikhianati oleh orang-orang yang terdekat dengan kami kan, mungkin ke kawan karib ataupun ahli keluarga sendiri. Kita harapkan bahawa orang yang kita mengasihi dan yang kita anggap mengasihi kita akan setia. Bahawasanya kita mengharapkan penuh kepercayaan kepada mereka untuk menyokong dan bukan untuk meruntuhkan kita. Tetapi hakikatnya manusia akan mengecewakan manusia dalam perhubungan apapun lah, di setiap pelbagai situasi dalam gelanggang hidup, sama ada dalam keluarga, masyarakat, dalam bidang apa jua pun. Kita kerana kesetiaan manusia itu memang tidak tetap. Tengoklah bagaimana orang-orang di arena politik ya, pemimpin-pemimpin bermain lompat katak sana sini. Sudah terbukti ketidaksetiaan manusia. Tetapi puji Tuhan ya, ada satu yang tidak pernah dan tidak akan mengecewakan kita, iaitu kesetiaan Allah. Bahawasanya Roma 3:3 mengatakannya, jadi bagaimana jika di antara mereka ada yang tidak setia, dapatkah ketidaksetiaan itu membatalkan kesetiaan Allah? Kata-kata Paulus ini ditujukan kepada bangsa Yahudi yang memang telah menolak Yesus, Mesias mereka sendiri. Apakah rupa kesetiaan Allah? Dia tetap setia walaupun kita tidak setia, dan kesetiaannya tidak bergantung kepada manusia. Sama ada manusia menerima atau menolaknya, sama ada kita percaya atau tidak percaya, taat atau tidak taat, Allah tetap setia dalam kasih, rahmat dan kebaikannya terhadap semua umat ciptaannya. Dia tetap setia mengingini supaya jangan ada yang binasa, tetapi semua diselamatkan. Namanya dia dalam Wahyu 19:11 ya, ialah yang setia dan yang benar. Dan itu untuk kita yang percayalah, kesetiaan Allah dinyatakan dengan tegas sekali ya dalam Ibrani 13:5, kerana Allah telah berfirman, aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau dan aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau. Saya bayangkannya tangan Tuhan ya yang kuat menggenggam tangan saya setiap masa. Walaupun mungkin ada kalanya tangan saya sudah letih, atau kadang-kadang dengan sengaja atau tidak sengaja ya, tangan saya melepaskan tangan Tuhan. Tetapi dia tidak pernah melepaskan saya dari genggamannya. Dan firman ini sudah dan masih meneguhkan saya ya dalam segala pengalaman duka lara hidup. Saya sudah mengalami bermacam-macam
pengalaman yang mengecewakan lah, kehilangan suami yang tersayang, melihat anak-anak membesar, terbang atas sayap sendiri, ikut jalan sendiri, kawan-kawan masuk keluar, hidup saya mengikut musimnya. Tetapi melalui semua ini, Allah Bapa tetap setia kepada saya. Puji Tuhan ya. Firman Tuhan begitu mengukuhkan sekali ya dalam Matius 28:20. Ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Inilah kesetiaan Allah. Dan hal nombor 2 ialah kesetiaan manusia terhadap manusia. Kesetiaan dinyatakan dalam amalan hidup seharian kita yang percaya sebagai anak Allah yang setia. Maka Paulus menasihatkan Timotius dalam 1 Timotius 4:12, jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Apapun peranan, umur atau latar belakang kita sebagai anak Allah yang setia, kita melakukan kesetiaan. Maka seorang lelaki Tuhan yang percaya akan setia sebagai bapa, sebagai anak, kawan, jiran, pemimpin, pekerja ataupun warga negara. Apapun peranan kita, kita setia tidak memungkiri janji peribadi ataupun kontrak perniagaan. Kita menunjukkan bahawa kita adalah orang yang boleh diharap menepati perkataan kita dan melaksanakan semua tanggungjawab kita dalam segala hal. Itulah kesetiaan yang menjadi kesaksian baik dan memberi kemuliaan kembali kepada Allah kita yang setia. Dan yang akhir sekali ialah kesetiaan manusia terhadap Allah. Yesus menegur ya kumpulan agama orang-orang Yahudi sebagai munafik kerana mereka hanya melakukan ritual hukum Taurat untuk tayangan lahiriah dalam Matius 23:23. Celakalah kamu, hai ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi. Hai kamu orang-orang munafik, sebab persepuluhan dari selasih, adas manis dan jintan kamu bayar, tetapi yang terpenting dalam hukum Taurat kamu abaikan, iaitu keadilan dan belas kasihan dan kesetiaan. Yang satu harus dilakukan dan yang lain jangan diabaikan. Versi lain mengatakannya yang lebih berat, yang terlebih wajib, yang benar-benar penting. Kalau kita tidak menjaga hati ya, senang saja kita boleh menjadi seperti bangsa Yahudi yang ditegur Tuhan Yesus. Kita boleh membuat segala dalam lahiriah yang nampaknya betul, benar dan baik. Kita boleh pergi ibadah, melayani, mematuhi perintah Alkitab dengan terperinci sekali, namun telah mengabaikan apa yang terpenting dalam batinnya, antaranya kesetiaan atau iman kita kepada Allah. Kita memperkecilkan perhubungan kita dengan Yesus kepada hanya satu pekerjaan agama. Paulus berkata dalam 2 Timotius 4:7, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Perkataan iman itu sama makna dengan kesetiaan dalam Galatia 5:22. Dan saya mau boleh berkata begitu jugalah. Apabila akhir hidup saya di bumi ini, saya mau mendengar Tuhan dan Tuhan saya memanggil saya hamba yang baik dan setia. Dan saya melakukannya kesetiaan kepada Allah dan kepada manusia dalam urusan hidup seharian, bermula dengan setia mengamalkan disiplin-disiplin rohani, mencari wajah Tuhan melalui pembacaan firman dan berdoa. Saya setia melakukan kehendak Tuhan dalam semua perkara. Diperluaskan kesetiaan dalam cara perhubungan saya dengan manusia lain, menepati janji sebagai orang yang boleh diharap. Mari kita mendoakan firman hari ini. Bapa di syurga, terima kasih untuk kesetiaan-Mu yang tidak pernah berubah dan untuk selama-lamanya. Dengan hati yang mengucap syukur, kita berdoa sebagai anak-anak Allah, tumbuhkanlah dalam diri kita kesetiaan seperti mana Tuhan Yesus sendiri setia kepada segala kehendak dan rencana Bapa dalam hidup dan pelayanannya di bumi manusia. Dalam nama Tuhan Yesus, semua yang percaya mengatakan amin. Tuhan memberkati.
Dan ku tahu betapa dalam kasih